Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassolatu wassalamu ala asyfa'il anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ajmain. Rabbi syahri studi wes ini amli wa khutbatani. Allahu Okey bertemu kita pada siri yang ke saya pun tak berapa pastilah yang dah. secara pusaka dah masuk ke rasanya tapi hari ini ada sedikit kelainan ha, eh ha, kalau macam selalu saya dengan encik Fidaus ha, mengendalikan program bicara pusaka tetapi hari ini kita ada tetamu kita eh. hmm. ha, tetamu ni kita jemput ha, untuk berkongsi juga mengenai pengalaman-pengalaman beliau ha, membuat ha, ataupun menguruskan ya ha, harta pusaka ha jadi kita from time to time di bicara pusaka kita akan menjemputlah ya eh, mana-mana ha, tetamu yang ada pengalaman yang ada knowledge mengenai pengurusan dan pentadbiran harta pusaka termasuklah juga perancangan harta pusaka. Jadi sebelum memulakan majlis, pertama kali biasa kenalkan saya lah. Ya, nama saya Syahri bin Abdul Munir dan bersama kita hari ini ada Puan Masyita binti Ramli. Ya betul. Ya, okay, Puan, ya. ya Assalamualaikum. Sihat Alhamdulillah. Sihat ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Puan, ya, Puan di mana tadi? saya dekat je daripada Ampang. Padangpang, oh mm. rumah di Ampang. Umat Alhamdulillah. Di Ampang. Bolehlah selalu kita buat apa? Podcast ya. Eh? Mm -mm. Jadi <laughs> sebelum kita a uh, bicara mengenai pengurusan harta pusaka ataupun perancangan, kita nak kenal jugalah mm. dengan uh, kalau Tok orang panggil Puan Masita, mm. adong pergi Puan Mas juga mm. lah ya. Aa, boleh kita tahu sikit mengenai Puan Mas tak latar belakang sikit uh, asal mana mm. ha? boleh. Boleh Puan Mas, boleh. Kita sikit. Boleh. Ha, ya? Pertama kali saya nak ucapkan terima kasih kepada pihak Palladium terutama Cik Syah eh yeah. sebab sudi jemput saya ni uh, nama, nama lah orang panggil eh, nama diberi ni masih Tabin Ramli mm. tapi selalunya orang panggil Kak Mas Kak Mas uh, dekat kita ada satu agensi kita agensi hmm. memang panggil semua panggil saya Kak Mas lah Kak Mas uh, uh. Uh, kenapa semua muda daripada Mas kah Nah, ha. oh, okay. okay. <laughs> mempunyai tiga cahaya mata. Alhamdulillah. Alhamdulillah semua lelaki. Semua lelaki. Semua Selamat. hero. Ha. Selamat. Selamat. Okey. Alhamdulillah. Okey. Uh, dan saya adalah seorang ibu tunggal, basicly. Okay. Ha. Uh, ha. Itulah sejarah sikit lah. Ha. Okey. Hmm. Mengenai pelajaran, belajar kat mana dulu? Pelajaran. Ha. Alhamdulillah, Dekat saya menamatkan pelajaran di I UITM. UITM, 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 Uitm di hatiku. Uitm di uh. hatiku di mana? Tu? Uitm mana? <laughs> Uh, saya waktu master di Shah Alam. Okey. Waktu saya belajar degree di UiTM Segamat. Uh, Segamat. So, uh, uh. Okay, Segamat tak ada hantu sangatlah. Okey. Dia uh. railway. <laughs> waktu saya cerita di railway tau. Okey tapi <laughs> di uh. UiTM ni kalau uh, pengalaman saya pula hmm. kalau macam uh, kat Lendu ah uh, boleh macam uh, sikit itu cerita dia kan. Okey. Oh okey UiTM Segamat uh. lepas tu ambil master di UiTM Shah Alam. Shah Alam. Uh. Okey. Alright. Okey, boleh uh, nak pergi kat emas tak sedap pula. Tak sedap. Puan Mas cerita sikit mengenai uh, you punya kerjaya. kejaya. Kejaya. Uh, daripada mula lepas grad dulu buat apa hmm. kan sekarang ni bidang apa pula. Boleh Puan Mas cerita sikitlah. lah. Okay. Uh, saya bermula kejaya saya sebenarnya waktu saya belajar tu. Uh, Cik Syah saya ambil waktu tu degree account. Okay, account. Uh, degree account. So, orang belajar uh, account ni kebanyakan dia akan proceed kepada professional course uh -huh. uh, ataupun dia nak fokus pada master lah. Master. Uh, tapi waktu itu Alhamdulillah saya selepas internship tu mm, mm. saya sambung, saya dapat offer untuk jaga bahagian account dekat semua company construction lah. Construction. Uh, construction. Okay. Itu kira macam uh, orang panggil terus dia tak ada interview, you terus dapat waktu itu. Oh <laughs> uh, dia, dia panggil tu dapat je lah. Terus uh, dapat. Mudah lah. Mudah. So, berapa tu? Uh, itu saya rasa back to 2000, 2011 kot. 2011. 2011, eh. 2011 okey. Uh, okay. Okay, selepas tu dalam masa berapa bulan tu saya dapat panggilan temuduga mm -hmm. sebab saya belajar degree in accountancy mm -hmm. uh, waktu tu ada dua panggilan bank yang panggil saya okay. uh, salah satu dia adalah bank Maybank, Maybank. dengan bank negara uh, oh. bank negara waktu tu kita buat program short course lah uh -huh. uh, dia nak 6 bulan program tu so kalau you pass you being absorbed dekat bank negara okay. so, kalau you tak pass Bambil uh, lain akan Offer you Offer lah uh, uh. Oh Okay mm -hmm. Dan waktu tu sebab saya sebenarnya walaupun asal Lampang tapi saya duduk di Setuangsa. Mak ayah setiwangsa. saya duduk di Setuangsa okay. dekat je kat sini. Dekat ha, dan dijadikan rezeki saya dapat offer dekat Maybank Setuangsa. Setuangsa. Oh Mebeng Maybank so, Setuangsa. Ha, jalan kaki je. Jalan kaki, je. <laughs> jalan kaki ya. Betul apa yang masuk Maybank actually? 2011 kata saya. 2011. Ha, 2011, ha. 2011, ha. 2011 ha. saya masuk Maybank 2010. Wah, Ha, ha. Yalah. Kita ber pernah bertemu je. Pernah jumpa Cik -Cik. Lah, kita pernah jumpa lah kan. Pernah jumpa tahun 2010 2011 ha. program. Oh tu yang program CRI CR ni okay alright ha, okay ha. okey lepas dari Maybank you pun uh, hmm. macam mana masih kerja kat Maybank ataupun ah, saya lepas kerja di Maybank setahun selepas tu saya promoted uh, saya being transfer dekat private banking dekat Bangsa oh private banking ah, Bangsa, bangsa. okey lepas tu saya start daripada situ situlah saya start sambung saya punya master hmm. dan of course lah macam normal lah macam insan-insan yang lain, lain ah inses. kita The next fasa tu uh. berkahwin eh? uh. Uh, dan husband saya sebenarnya orang Kuantan. Orang Kuantan. Orang Kuantan. Orang Kuantan. Bertemunya ha, di Maybank lah. Bertemunya tak di Mebeng uh. Tapi kira family. Family yang oh, arrangement. Family arrangement. Lah. Ha, family arrangement. Okay. Jadi kita decide untuk settle down di Kuantan lah. I see. Ha, oh, so pindah Kuantan lah lepas tu? Ah ha, lepas tu saya pindah Kuantan. So berhenti Maybank? Berhenti Mebeng Alhamdulillah dapat offer di bank jugalah tapi di Kuantan juga Di Kuantan, I see ha. hmm -hmm. So lepas tu in term of kejaya tu lepas daripada you pindah Kuantan hmm -hmm. You selepas tu join syarikat mana pula? Ha, lepas tu uh, of course dalam satu kehidupan kita ni ada satu titik hmm. Titik yang kita panggil titik perubahan Perubahan right? betul ha, Dan untuk dalam kisah saya ni uh, kita, Kisah yang saya rasa sangat tragic lah hmm. ha, Sebab waktu tu Asal saya meninggal dunia Okay. Disebabkan iota dan section type A. Cik Syah tahu tak apa tu? Tak tahu. Boleh cerita ha, sikit kot. Itu salur darah dia burst. Daripada oh. atas sampai bawah. Oh. Ha, dia ada dua lah. Kalau B tu, bau perut ke bawah. Ha, oh. Ini kita buat operation. Um, tak sukses lah sebenarnya. I see. Ha. Doktor cakap tak punca dia kenapa? Hmm, doktor pun terkejut waktu kita buat operasi tu. Ha. Doktor panggil saya lepas 12 jam kami menunggu. Doktor panggil Masita. Bila kita buka ni, memang kita terkejut tengok dia punya salur darah tu banyak yang pecah. pecah. Dan kita surprising macam mana dia boleh survive. Survive, kan? survive waktu, uh, until the end tu lah kan. Hmm. Ha, tapi doktor kata mengikut statistik dia memang tak ada apa-apa spesifik. Ha, tak adalah spesifik dia. Result dia tu tak ada kajian pun tak ada menunjukkan sebab sebab tu tak dapat jumpa Aa, lah. Tak dapat sebab penilusi. selalu kalau kita dengar cerita yang burst darah ni kat kepala selalu sebab mm. stroke ha, kan stroke darah tinggi ha, darah tinggi ha. cara roh bapak saya pun macam itulah mm. dia kena dia burst dekat kepala mm -mm. kan mm -mm. jadi bila dia dah burst dia jadi macam flat lah. dia tak ada apa, apa dia just bernyawa tapi tak boleh buat apa mm. ha tapi mm. macam tak pernah pula dengar burst yang di bahagian mm. ha bahagian tu bahagian bawah. dia tapi dia punya satu indikator dia ada sakit belakang Alamak. Ha, bila kita sakit belakang, doktor kata sebenarnya kita menahan. Oh. Ha, bila kita menahan kesakitan tu, dia semua salur darah kita tu, dia jadi tak cantik flow dia. Oh. Ha, bila salur darah tak can cantik flow dia tu, itu yang menyebabkan ada yang burst, injap jantung pun tak dapat berfungsi dengan baik itu salah satulah kata kata. Oh, oh menakutkan yang sakit belakang sebab oh. saya sakit batak orang lelaki kan, kerap kan <laughs> kerap sangat sakit belakang ni sebab <laughs> tu orang kata kena jaga tu kan betul ha, betul sebab kadang sebab, uh, uh, kesakitan tu sebab kita dah terbiasa dengan ah, sakit kita tu kita dah boleh toleransi ah, kita mah, dah boleh diazo lah taklah ah, ah, kan, tapi tak macam faham, tu lah kan faham. oh tapi oh tapi hmm, hmm. Alhamdulillah saya dah buat baru saya buat I think 10 years ago saya buat angiogram juga lah cek Alhamdulillah Alhamdulillah tapi tu jantung lah kan, nah okey Alright. Lepas pada dia, bila you uh, meninggalnya suami tu, mm. uh, you masuk bidang order pula lepas tu? Uh, lepas tu saya decide untuk berhenti kerja bank 24 jam. Mm -hmm. um, Nak beri perhatian pada anak-anak lah. Uh, waktu tu saya tengah mengandung anak ketiga. Hmm, tak siap saya dalam lima, lima bulan macam tu lah. Asyik. Lima bulan. Dan anak sulung saya special kids. Haa. Uh, jadi dia waktu tu anak saya yang sulung tu baru empat tahun. So, hmm. saya ada lagi seorang dua tahun dan saya tengah pregnant. Uh, so, oh, tu. tiga orang tu gap hmm. dia tak jauh kan. Masa kecil lah. Uh, Sebab tadi saya cerita mak ayah saya memang asal KL. Hmm. Saya patah balik lah ke KL Ketial lepas lah. berhenti lepas yeah. empat jam tu. Yelah, kita nak bagi uh, perhatian yang lebih lah kepada anak-anak hmm. kan. Betul, betul. Hmm. Jadi, uh, cara yang paling mudah untuk survive in term of uh, career ni, then you pun uh, join apa ni lah apa tu uh, uh, apa agensi Allahu akbar HSM <laughs> HM Corp. Yes, HSM Corp. Yeah, HM Corp. HM Corp. HM Corp. Yes, yes, HM ah, so I see. Okay. Mm -mm. So, berapa lama you dalam bidang ni? Uh, alhamdulillah tahun ni masuk tahun ke-5 saya dekat HM Corp. Uh, sebenarnya memang tak ada perancangan pun nak masuk HM Corp. Hmm. Uh, saya cuma nak pastikan orang ataupun masyarakat sekeliling ni lalui dengan cara yang lebih baik apa yang saya dah lalui. Betul. Ha that's Betul. why bila saya berhenti kerja bank tu bukan saya sebab nak masuk bidang takaful. Mm -hmm. Sebenarnya tak. Ah ha, saya tarik break daripada duniawi sekejap waktu mm -hmm. tu dan bila saya melalui proses-proses pengagihan atau pusaka dengan klaim-klaim takaful tu saya nampak benda ni sebenarnya membantu ramai orang, orang. sebenarnya. Sepatutnya lah. Betul. Ha, sepatutnya. Yelah bila kita ada pengalaman mm -hmm. berlaku kematian pasangan ataupun mm -hmm. mak atau ayah mm -hmm. dan kita membuat sendiri urusan harta pusaka, kita akan start nampak apa keperluan. Mm -hmm. Apa yang perlu ada. Terutamanya, yelah macam Puan Mas kan, tadi lah. Mm -hmm. Masalah bila berlaku kematian ni, nombor satu yang paling penting adalah duit. Hmm, betul. Bukan kita nak betul. kata mati duitan, tak lah. Hmm. <laughs> Sebabnya bila kita berlaku kematian ni kan, uh, apa saja urusan yang nak buat pelaksanaan, petak bilah pusaka, nak melibatkan permohonan uh, pemohonan surat kuasa, semua pakai duit. Betul. Uh, hmm, situlah masalah akan timbul bila tak ada duit tunai. Betul. Ha, saya pernah Betul. ada pelanggan saya yang ada rumah sampai 20 20 biji Ui, rumah. Ui, banyak tu. Ha, mm -mm. tapi end up tak ada cash. Oh. Ah ha, dan masalah start timbul. Sebabnya bila dia nak buat pentak bina harta pusaka, kos dia lagi banyaklah. Betul. Mm -hmm. Ha, Faham jadi pa? sebab itulah daripada situlah sebenarnya kita boleh lihat betapa pentingnya perancangan yang mm -hmm. yang baiklah untuk mm -hmm. seorang tu sebabnya kita tak tahu bila kita matilah lah mm -hmm. kan itu mm -hmm. ha, yang, yang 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 selalu terjadilah lah gitu kan so maknanya dah lima tahun lah mm -hmm. so just nak minta apa nilah um, hmm, apa tu uh, pengalaman eh nak tahu sikit mm -hmm. pengalaman puan mas mm -hmm. ah, dekat HM Corp ni lah kan uh, dan tentulah bila, bila kita cakap pasal HM Corp ni semua kepada hibah takaful lah ya eh? so bila cakap hibah takaful ni selalunya cabaran dia adalah bila dia berjumpa dengan pelanggan-pelanggan nilah lah -hmm. betul mungkin uh, Puan Mah nak share sikit ke Di antara satu dua pengalaman Yang pelik sikit ke Ataupun Yang tak boleh dilupakan Pelanggan yang macam mana hmm. Ada Pelanggan yang pelanggan macam Pelanggan maksudnya macam hmm. mana uh, Pelanggan yang contoh uh, Maybe dia hard to convince dekat Pelanggan satu hal hmm. Ataupun pelanggan ni sebenarnya Dia too confident Oh I dah ada tapi tak cukup Apa-apa hmm. Ataupun pelanggan ni seorang yang uh, Sangat berkira Tak kira Apa-apa pengalaman lah Yang tak boleh dilupakan lah Sebenarnya hmm. Menceburi bidang uh, Takaful ni Okay, bila kita cerita pasal takaful, saya rasa itu adalah stigma masyarakat dia akan rasa, dia akan reserve hmm, Betul hmm, tak? Betul ha, Tapi Alhamdulillah, sepanjang lima tahun saya dekat uh, bidang takaful ni, mungkin waktu tu berlakunya PKP, COVID, COVID, ha, Covid, jadi saya nampak dia agak lebih transparent Maksudnya masyarakat lebih terbuka ha, ha, Saya betul. ada satu kes ni, waktu tu Covid, waktu tu hmm. Covid dan tiba-tiba ada seorang ni call saya. Dia kata, Puan, saya dapat nombor telefon Puan dekat Facebook. Dia kata, oh, kan? Oh. oh, ya. Boleh saya bantu? Dia kata, Puan ada buat sumbangan ke? Kata, ah, saya ada buat sumbangan. Hmm. Kenapa, ya? Dia kata, boleh tak hantar sumbangan dekat rumah saya? Hmm. Lepas saya kata, boleh. Tapi saya akan uh, uruskan uruskan kemudian lah. Uh, saya kata apa uh, sumberangan yang perlu. Lepas uh, dia kata barang asas saja rumah. Uh, uh, okay lah saya kata. Saya minta detail dia. Lepas tu kita berhenti komunikasi. Saya kata nanti saya akan suruh uh, sebab saya ada adik lelaki yang akan arrangekan lah untuk uh, sumberangan uh, uh, waktu tu. Uh, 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 kemudian dia kau balik. Uh, Sebenarnya dia kata dia nak try buat application takaful. I see. Ah, dia kata kenapa kan? Eh? Dia ha, kata ha. rupanya dia seorang OKU. Dia kata OKU tu macam mana? Dia kata ha. OKU sejak lahir. Kaki dia sebelah pendek. Oh. Okay. okay faham. faham. Ah, dia kata dia pergi mana-mana tempat memang tak pernah lepas. Dia kata. Aplikasi oh. dia. Oh. Ah, okay. Jadi ada, saya. Ada, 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 ada ni ke? Ada syarat-syarat ke kalau hmm, macam. Ah, hmm. Sudah semestinya lah kalau kita. Kita tahu tak kita nak masuk dalam satu-satu atau kita nak apply satu-satu application tu mm -hmm. uh, Di kita mesti dah dalam at most good fit. maksudnya betul. keadaan yang betul-betul sihatlah ah betul. uh, dan OKU ni pun kita salah satu benda yang kita rasa kita kena istihar dan betul. nanti pihak company yang akan evaluate, evaluate kan dia kan ada lah, uh, kan? uh, untuk case tu saya rasa saya terpanggil untuk ambil hmm. saya call leader saya UM Farhan saya kata uh, saya nak cuba application hmm. ni hmm dan alhamdulillah bila saya submit tu dia taklah terus lepas tapi dia tak reject application asli, tu. Asli. So dia minta saya dengan klien tu pergi buat medical check up. Oh. Ah ha, tapi nak jadi cerita waktu tu PKP. Jadi ha. bila pergi medical check up saya tak boleh pergi. Kita Betul. tak boleh rentas daerah, daerah. waktu tu. Betul. Dan klien ni adalah Chinese sebenarnya. Oh, I ha, dia nak cakap Melayu pun susah. Jadi kita ada communication breakdown macam lah, okay kan. Okay lah, Betul, betul, ha, faham, betul. faham, bila kita set appointment apa semua, saya kena ah uh, contact dengan klinik. Ha. Kena bercakap dengan klinik dulu dalam bahasa yang mudah, lepas tu baru nanti dia akan sampaikan kemudian. Ah, ha, so oh. proses dia agak panjang lah tapi hmm. alhamdulillah lepas. Lepas eh? Uh, dan surprising waktu saya uh, waktu waktu tu kita um, kita buat pampasan penyakit kritikal. I see. Okay, uh, okay. dan alhamdulillah lepas sebab walaupun lepas dia OKU okay, sebelah kaki. Ha. Ha. Uh -huh. Oh sebab okey uh, just just nak tanya lagi mm. lah, sebab saya pun nak belajar juga pasal takaful ni. Mm -hmm. Uh, so kalau Chinese sampai takaful tak ada isu lah. Tak ada isu. Tadi syurah-syurah? Tadi syurah, ya. Eh. Ha -ha. Oh, I see. So, hmm. maknanya dia pun dah namakanlah siapa penerima dia ha -ha, nanti? Ah, ha -ha, betul. Oh, okay. Nah, Dia sebab dia, hmm. uh, dia kata dia duduk seorang. Hmm. Uh, dia cuma ada adik-beradik dia berdua. Dia kata ada kakak okay. sahaja. Okay. Jadi, kakak dia dah kahwin. Dia hmm. kata kalau apa-apa berlaku kepada dia, uh, dia risau. Tak ada siapa nak jaga dia lah, kan? Mak dia dah berumur waktu tu. Asin. Dan surprising, after kita dah communicate dan kita ada relationship tu, Dekor saya bagi tahu dia dah uh, masuk Islam. Oh. After I rasa 6 ke 7 bulan lepas tu. Eh? Ha, -ha. Dia, ha itu antara Ah itu saya rasa. Jalala, betul noklah. Ha -ha. yes, ha -ha. Kan betul, ha? betul. Kita bukan betul, dapat betul. educate untuk perlindungan ha, tapi ada lagi. Lagi tambahan. Mm. so bukan maksudnya bukan hanya, last, uh, bukan hanya pada takaful saja perlindungan tapi mm. pada masa yang mm. sama dia pun tengok ada kesedaran dan terus masuk Islam. Hmm. Oh menariknya. Oh, itu menarik. Oh, ha, nari. Okey, eh. Selain daripada tu pernah tak ada customer yang bukan muslim juga? Ada, Seberga. ada, ada. ramailah. ramai ha, lah. Ramai Okey, lah, ha, okay, okay mm. very good. Okey. Satu lagi saya nak tanya pasal ni lah pada Puan Mas lah ya. Eh. Mm. Okey, uh, you di HM Corporation lah, mm. HM Corp. Okey. HM Corp ni, uh, boleh cerita sikit kalau, apa HM Corp ni sebenarnya? Hmm. Uh, apa, HM Code ni basically satu agensi, okay. mega agensi, hmm. uh, bernaung di bawah AIA Public Takaful. Okay. Uh, uh, kenapa kita panggil mega agensi? Sebab kita ada lebih kurang dalam 500 ke 600 life yang kita panggil, advisor okay. lah, okay. Alhamdulillah. Dan HM Code dia satu-satunya agensi, uh, adalah a few lagi tapi tak banyak agensi yang 100% license dia only on Takaful. Oh, okay. Uh, uh, jadi kita memfokus kepada takaful Takafu punya uh, solution lah. Hmm. Mm hmm. Oh, I see. Mm -hmm. So, HM Corp ni dia ni base kat mana eh? Uh, base dia dekat Cap Square, KL. Cap Square, KL. Mm -hmm. Oh, di, di bangunan ni lah. Betul. AIA, eh? CIA. So, dia hmm. ada lebih kurang 500 hmm. hingga 600 hmm. lah agent. Hmm. Eh? Hmm. Oh, okay. Even, macam uh, Puan Mas pula di bawah eh uh, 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 direct under HM Corp ke nah, atau macam saya under direct HM Corp lah uh, KL HM Unis Group. I see. Uh, I see. Uh, okay. dengar tu kan. okay. Macam kita dengar tadi kan. Mm uh, uh, Puan Mah ada cerita juga lama eh, bila suami meninggal dunia kan. Uh, maknanya Puan Mas pernah ada pengalaman lah menguruskan harta pusaka lah. Kan? Okay. Boleh kita, boleh Puan Mas cerita sikit tak? Kat mana buat uh, permohonan tu dibuat sebenarnya? Uh, apa lepas tu, bila suami meninggal dunia? Uh, for sure lah juga kena buat permohonan sama ada kat pejabat tanah ke pusat kecil ataupun mahkamah ke kan? Boleh cerita sikit tak pengalaman dia sebab buat permohonan tu. Okey, Cik Syah, dah jadi saya punya cerita ni hmm. sebab hasbel uh, saya meninggal bulan 4 2019. Okey. Tapi sebelum tu uh, bulan 10 2018 uh, saya punya bapa mertua ataupun pada inlaw saya meninggal dunia. Ayah kepada suamilah. Uh, lah. ayah kepada suami. Okay. So gap dia tak jauh hanya 6 bulan sahaja. 6 bulan, 6 bulan uh, saja. Uh, dan untuk pengurusan harta pusaka ayah mertua saya pun tak selesai tak lagi. Tak selesai lagi lah. Ha, ha, ha. betul, betul. Jadi bila berlaku anak ada kematian dan arwah suami saya adalah anak pertama dan keluarga. Allah. ha, ha. Jadi agak berat lah di uji, uji betul, betul. oleh keluargalah keluarga lah terutama mak mertua saya lah sebenarnya. Ha, dua dua sekaligus kan. Yalah. Ha, ha, jadi waktu tu kita of course kita sangat-sangat dalam keadaan yang tak bersedia lah. Tak betul, bersedia betul, Tak bersedia lah. langsung betul. lah kan dan arwah suami saya uh, menguruskan syarikat uh -huh. dia ada syarikat dia jadi bila berlaku kematian tu walaupun waktu tu saya tengah mengandung dalam dalam edah uh -huh. saya sebenarnya secara jujur saya tak dapat berehat uh -huh. sebab bukan untuk diri saya uh -huh. tapi untuk staf-staf arwah husband saya lah ha uh, ha uh, jadi pada permulaan dia kita cuma nak selesaikan hutang-hutang dulu hutang hutang betul. company. ni lepas tu kita bayar supplier kita uh -huh. bayar gaji yang tertunggak dan kita terpaksa tutup company itu buat sementara waktu tu. Aa, sebelum kita pergi ke next step tu lah sama ada kita macam kes saya, saya pakai mahkamah lah. Mm. Pakai high court lah. Mm -hmm. Mahkamah tinggi sebab kita sekaligus kan daripada arwah bapak mertua dengan saya punya husband. Aa, dia sekali jalan waktu tu. Pasti. Mm -hmm. So di mahkamah tinggi daripada tarikh membuat permohonan tu mm -hmm. kan sampai selesai berapa lama ni masa aa, lebih kurang dalam 2 tahun Oh, dua tahun lah. Dua tahun. Sangat lama. Hmm. Ha, nak jadi sebab satu tu saya kan dalam edah. Ya, betul. Dalam edah. Jadi kebanyakan urusan tu terpaksa dia agak slow sikit. Uh -huh. ha, sebab saya punya edah tu habis selepas saya bersalin kan. Asyik betul. Ha, lepas tu jadinya PKP pula waktu tu. Tak boleh keluar pula. Lagilah. Asyik. Ha, -ha. dan dua level Farai -right tadi pun salah satu juga faktor dia. Kita kena selesaikan yang atas dulu, baru boleh selesaikan yang bawah. Betul. Maksudnya mm -hmm. macam kematian berlapis lah mm. Kematian berlapis ni Macam Bila ayah dia meninggal dunia Terus-terus saya akan bagi ayah dia Dia masuk pula Bagian pada uh, suami pula lah Buat-buat mm -hmm. suami punya lah mm -hmm. uh, Sebab saya pernah ada pengalaman itu jumpa customer lima lapis Lima lapis tu uh. Lima hmm. lapis memang <laughs> Memang jadi buat, mm -hmm. Macam Tough lah Tough nak buat Tapi uh, Possible lah Possible untuk kita execute Berapa lah. lama tu? Uh, tak beri Tak <laughs> beri Masih ongoing masih lagi lah Masih ongoing Sebabnya nak mengenal pasti waris pun <laughs> tak bagi ha. Tak boleh jumpa lagi Sebabnya mm. Isu bila mati berlapis ni, dia bila dah mati, yang first layer dah meninggal, mm. masuk second layer. Mm. Second layer ni pula, between them, mm. mungkin dia kenal. Tapi bila masuk the third layer, kan dia dah tak apa-apa cam sangat. Mm. Family yang the second betul, layer. Betul. Masuk mm. yang layer keempat lagi lah. So ada nah. satu family ni, first layer, second layer, third layer dah tak ada lah. Mm. Tinggal layer keempat, kelima je. Mm. Bila empat, kelima je, just imagine, dia tak kenal tak layer kainal. atas tu. Mm. Ha, jadi nak kenal pasti tu pun tak habis lagi. Mm. Ha, tu cabaran dia lah bila kematian yang berlapis ni, dia nak buat pentadbiran pusaka dia memang akan ambil masa, ambil masa. so maksudnya you ambil masa 2 tahun eh tapi mm. you pakai lawyer lah Ah, saya pakai lawyer lah uh. lawyer daripada father in law saya punya case tu mm. juga i see turunkan turunkan perusahaan untuk mudahkan mudahlah mudah mudah dia, dia, dia uruskan kan. ayah aa punya lepas uruskan suami aa, sekali aa, betul mm, oh mudah mm, oh okey kita berhenti sampai sini dulu tapi jangan risau kita akan sambung dalam episod seterusnya so jangan lupa like video ni Subscribe channel Bija Pusaka dan jangan lupa tekan notifikasi notification supaya tak terlepas episod seterusnya. So, speak.